postman telefon pun elok pula dah. Selalu postman telefon dia bercakap saya. Yang ni dia cakap punya lama dengan Bella. Dia kata ni rumah tak mana, rumah tak mana, masuk kot lorong mana. Selalu kan kita mak ni masuk pintu terus je. Ni dia suruh Bella tunggu cakap dengan dia. Sebab dia tu sampai depan rumah ada. Hai, Assalamualaikum. Sorry nak, Bella dah buat live tak sah. Tapi ada postman, dia call. Dia tanya rumah kat mana apa semua kan. Ada tension je Bella. Tak apalah, kita lupakan kita buat lain. Baiklah Bella tak duduk kat tengah live dah ke apa baru live kan. Sebab kalau dia call late, Bella tak tahulah. Sebab selalu postman dia call sekali tanya je. Ni dia dah call berapa kali dah Bella rasa. Hai Hafa. Hai Bini. Sebab Bella macam... okay. Hai Dila Nonia. Bukan nak angin. Macam sakit ni juga aku. Dia boleh cakap, tak apalah kak boleh tak? Jangan letak sampai saya sampai pahamu. Selalunya kan postman dia post depa kau sekali tu sekali je lah. Sebab dia petau cara jalan kan. Mungkin dia baru kau, kita tak tahu kan. Tak apalah. Okay, so Bella pakai lens dulu. Hai Siti Zuzana Ria. Okay, Bella pakai hari ni kot sexy brown. Sebab hari ni malah nak pakai kot natural. Sebab rasanya dah beberapa hari dah pakai natural je kan. So, let's pakai kot sexy hari ni. Okay, kita pakai kot seksi. Senang je nak pakai. Tak, dia tak pedih pun. Kecuali kalau hampa tak tukar ayam apa semua pedih lah kot. Tapi kalau kau Bella, kau boleh selalu tukar ayam. Kau boleh selalu ni postman baru. Tak tahulah. Dia call banyak kali dah. Hai, tadi dia call lagi. Dia call lagi. Lepas tu dia tanya pula. Boleh tak jangan letak telefon. Dia cakap sampai-sampai saya sampai depan rumah. Ada pula selalu. Dia kan macam. Kita cakap je lah. Okay adik, masuk simpan sini. Masuk simpan sini. Mungkin dia baru kot. Tak apalah, biasalah. Okay, so. Share-share. Bella nak buat makeup. Nak balik kampung ni. Makeup segok bagi orang-orang rumah kita kan. Hai Asna Hazira. Hai Ayu Mustafa. Okay. Makeup dia sangat-sangat simple. Sangat-sangat cepat. Sangat segok. Cantik mampu eh. Tapi still lagi lecuk gitu kan. Okay, so Bella pakai first Bella lens. Okay, daripada Bella sendiri. Kod sexy brown. Okay, kod ni mata kita nampak macam Mak Saleh. Walaupun kita tak makeup, dia tak nampak macam hantu. Ha, selalunya kalau color-color terang macam ni, dia nampak buruk. Kata tergejut. Tergejut orang tengok. Tapi hak ni, dia nampak macam mata Mak Saleh lah kita kata. Nampak kami dah. Hai Izrina Idris. Hai Marwina. Hai Ida Syahidah. Hai Nik Nurul Hazifah. Hai Tijah. Okay, so first Bella akan pakai macam biasa. Favorite Bella untuk prep makeup. Bella akan pakai Betty Beauty Serum. Okay, harga dia RM39 saja. Ada aloe vera, ada vitamin C, vitamin E untuk masalah parut dan juga kulit yang kusam. Bella sangat-sangat suka. Dia ada ekstrak buah-buahan. Sebab tu dia bau macam bau limau, bau apple. Sedap sangat-sangat. Pakai lens sebab first. Oh, nanti Bella akan cakap pasal lens saja lah. Ya, postman baru kot. Tak apa, Bella tak marah pun kat dia. Cuma Bella macam, benda ni duk tepuk aku tak berhenti kan. Hai Ina. Biasalah kan. Postman baru kot. Sebab hari ni ada beberapa orang lah yang call Bella postman. Tapi call sekali je. Hai Cik Palin Azhar. Okay, so Bella urut-urut bagi dia serak elok dalam kulit. Okay, makeup. Walaupun makeup simple, walaupun makeup kita nak balik kampung je. Tapi kenalah prep muka bagi elok. Baru dia tahan lagi lama. Ni tak ada balik kampung. Baru sampai kat tension minyak depan rumah. Perak, makeup habis rosak. Hai Susriani. Hai dari Kuching Sarawak. Apa khabar ini? Hai Kasih Amanda. Okay, Bella suka urut bagi sedap. Maksud dia sejuk je weh. Aman lah. Haa, sejuk je kita letak dia. Haa, lembab je masuk sedap. Elok. Haa, sedap. Okay, hai AI PZ. Oh, nama awak, sorry nah. Dari Singapura. Hai Aisyah. Okay, untuk Singaporean, kita juga ada agent dekat Singapura nak untuk lens Bella. Ada agent dekat Singapura. Sembab je Bella bawa bangkit tidur ke? Dah juga. Bangkit lama dah. Tapi, berangan kan? Bukan malam raya. Bella balik memak. Malam raya balik esok kot. Balik tengok kubur arwah abang Sat. Kalau parut berlubang boleh tak siram tu? Boleh, tidak ada masalah. Tapi tak ada lah akan menyembuhkan sepenuhnya. Sebab parut berlubang ni kena laser sebenarnya. Hai Susriani. Saya dah start pakai Betty Serum. Wangi sangat kan? Siapa yang dah biasa pakai dia petau lah kan? Okay. Selepas tu macam biasa. Bella akan pakai moisturizer daripada Nafura. Sangat-sangat bagus untuk masalah kulit berminyak. Dan juga kulit berjerawat macam Bella. Bella selalu akan tumbuh jerawat lah. So Bella pakai yang ni bolehlah cepat matikan jerawat Bella. Dan juga orang kata apa. Mengawal minyak dekat kulit. So sekejap kalau kita pakai hat ni. Bila kita keluar pergi jalan bimai-bimai. Kulit kita tu kurang berminyak. Nah, Bella pakai Nafura. Okay. Dia ada satu set. Dia punya pencuci, dia punya toner dan juga dia punya moisturizer nah. Toner dia sekali dengan serum dah. Untuk Nafura Royal Pine. Okay, sangat-sangat bagus. Boleh cari dekat IG Nafura ataupun Facebook mereka Nafura. Ha, Bella suka saput tangan sikit lah lebih-lebih tu. Ok,
Okay, so bila akan urut elok-elok. So bila kita moisturize kita punya skin dengan cantik, baru makeup kita akan lagi tahan lama. Ha, nah, siapa yang nak dapatkan produk Bella pakai, boleh WhatsApp nombor di bawah. Nah, saat Bella punya admin tak masuk. 016-737-1037. Okay, sekali dengan lens. Nah, lens pun boleh WhatsApp nombor sini. Nanti dia berbagi nombor telefon untuk lens. Hai Linda Lin. Awak Bella nampak kau comel lah ni. Oh, Allah, mana ada. Comel apa kau? Huduh ada kau. Oi. Okay, lens Bella RM40 saja, free post, free case. Nah, satu Malaysia, bukan kata Semenanjung saja. Hai Ira Irawan. Okay, post ke Sabah Sarawak juga free. Bella mata sensitif, kalau pakai lens merah okey tak pakai lens Bella ni? Tak tahu lah kakak, Bella tak boleh cakap. Kalau jadi mata sensitif ni, Bella tak berani. Sebab kalau awak pakai jadi merah juga, kalau Bella kata tak, ha, susah lah. Ha, so, kena ni lah, kena try. Ha, Bella pun tak tahu. Nak cakap betul-betul, saya kulit mata kak memang jenis sensitif betul-betul, ha, mati aku. Ha, so, kak Bella pun tak tahu nak garanti. Tapi, Bella pakai memang tak merah lah. Kecuali kalau tangan kita ada cabai, kan ada pun merah lah kak. Ha, nah. Okay, so tengok nah. Bella letak bagi dia serak elok. Apa semua. Jangan jangan kalut-kalut. Pergi letak benda lain terui, kena bagi dia serak masuk elok dulu. Hai, Alfa Nabila. Apa khabar? Moisturizer apa sesuai untuk kulit kering? Nafura elok. Nafura dia ada untuk kulit kering. Kulit minyak dia ada lain-lain. Dia tak sama. So, boleh cari dekat IG Nafura nah. Okay. Hai, Kian Kuang. Sorry nah. Bella baca tak betul. Minta maaf. Hai Sahrina. Okay, so nampak bila dia dah masuk tu, dia rasa macam tak ada apa pun. Sedap je. Fit, tolong bagi link sat sayang. Hai Hilda Nur. Okay, so selepas pada tu, barulah Bella akan pakai sunblock. Okay, sunblock kalau di siang hari, Bella memang tak tinggal. Bella suka pakai. Kalau duduk di rumah pun, Bella suka pakai. Sebab di rumah pun, dia ada blue light lah. Dekat kita punya handphone, dekat kita punya laptop, dekat lampu-lampu kan. Lampu rumah kita, tambah Bella duduk depan vanity mirror apa semua ni, dia ada blue light. Okay, blue light ni dia similar to UVA dan juga UVB lah. Boleh merosakkan kulit tau. Jadi, hampa kena pakai sunblock. Kalau boleh lah nah, duduk hari-hari di rumah, saya saja pun boleh pakai, tidak ada masalah. Dia sebab salah satu step untuk skincare nah. Macam Bella sebelum makeup, kalau siang Bella memang akan pakai sunblock elegan ni nah, sebab sangat-sangat bagus. Okay, dia tidak meninggalkan kesan melekit apa semua. Dia memang sedap pakai. Okay, sedap pakai. Nampak, kita letak je. Macam kalau kata hari malam nak makeup, letak je elegan ni, sebab dia ada bagi cerahkan kulit juga. Okay, boleh tapis UVA dan juga UV. Hoi Zila, weh hantu nak ambil set dekat Kok Nani, boleh dah barang aku. Aku tak ada Louis sebab nak balik kampung. Marin dia kata nak mai, lepas tu dia dah kerja lain. Nah, boleh tak? Ha, minta maaf Louis, minta tolong hang no. Nanti aku pembek kat hang. Tak ada lah, nak kena balik kampung pula 3 hari. Aku tengok kubur abang aku, mak aku ajak pi. Ha, itu aku pindah baru pi raya baru ni. Eh, raya baru ni pun minggu lepas lah raya belah tak aku. Okay, so letak je. Hai Mustini, apa khabar? Siapa yang nak share, boleh share. Okay, letak je bagi dia serak elok. Haa, moisturizer. Moisturizer pula, sunblock daripada Elegant Beauty ni nah. Siapa nak beli, boleh je PM nombor kat bawah. Sekejap lagi Bella bagi nombor telefon hak jual ni. Sebab Bella tak jual. Tapi Bella tahu, memang syok. Kak Bella, suka tengok bila makeup. Saya pertama kali makeup masa kahwin tahun 2014, sekali tu je lah. Tak apa, nanti try lah makeup sorang-sorang. Ha, duduk dalam bilik, kongkang-kongkang, laki nak balik rumah, ha, makeup lah. Abang balik tengok, ambil ayam, segok, no, jom kita pi long one. Ha, tu dia. Okay, nama sunscreen tadi Elegant. Nak beli tak apa, WhatsApp je nombor kat bawah. Kita bagi nombor telefon orang nak jual. Sebab Bella, Bella tak jual. Tapi Bella boleh bagi nombor telefon ni lah. Okay, harga dia RM79.9. Satu bekas ni memang tahan lama. Sebab sunblock ni bukan nak kena pakai banyak-banyak. Nah, dia pakai ikut keperluan lah. Jangan tonyoh banyak sangat. Macam tu je. Dia serak elok. Dia tak ada rasa melekit. Dia tak melekat kat tangan. Sebab setengah sunblock dia tak sedap pakai. Okay, so siap dah yang tu, barulah kita nak buat kita punya kening nah. Hai Mama Anazari. Lagi dia kata kat aku, awak nampak je saya. Hai Mira. Okay, Bella nak pakai primer sikit je lah. Letak kat sini. Primer CPG nah, tak pernah tukar. Okay, yang ni Bella suka sebab dia boleh blurkan kita punya pori. Sekejap lagi bila makeup nampak lincin je. Oh, lincin lekiau. Ya Allah, Mak Nazarin ni dia memang lah. Lagi dia katakan, eh awak nampak je saya. Tapi dah awak tulis halu tu kalau boleh bertimbun. Okay, so letak je. Okay, kita letak je primer CPG ni. Okay, best. RM49.90 saja.
Okay, dia boleh tolong blurkan kita punya pori-pori. And dia bagi licin sikit. Baru make up kita sekali lagi licin, elok, lembut je. Hai Indah Harira. Sayang, thank you. Selalu support mua-mua. Bila selalu nampak kakak dekat setiap live-live mua. Ha, selalu je ada. Dia macam biskut gitu. Selalu ada tiba. Hai. Siapa yang nak share boleh share. Tak mau share tak apa. Bila nak make up cepat-cepat je. Ya. Kenapa bos akulah. Gerak betul aku dia ni. Banyak now dia punya hello tu. Awak spam ni. Hai Fauzila. Okay, sunblock tu sesuai sama gulik ke? Yes, tidak ada masalah. Seterusnya Bella akan pakai eyebrow gel daripada Okaya. Syok dengan Bella cakap straight. Tak payah buka lagu dah. Hai Mandiana. Okay, Bella buat kening menggunakan Okaya. Dah cepat ki. Abang marah. Hai Noh Anissa. Okay, macam tu. Tarik je. Buat kening kita. Live lawa je. Edit kening. Pijak leher awak kan. Aduh pula. Amboi. Okay. Orang ni semua macam tu kan. Kita live pun lawa. Dia cakap kita. Kita live pun lawa kan. Kita live pun lawa pakai filter. Tiba. Okay. So kita buat belah atas. Hai Syafika. Hai Syasha. Bella nak balik kampung. Kampung set. Sebab nak tengok kubur arwah abang. Mak ajak pi. Apa Bella pi dah minggu lepas. Tapi mama tak pi. Jadi dia kata jomlah kita pi. Kita pula dia cakap. So jomlah kita balik pergi set. Sebab mama dah lama tak pi kan. Lah pi pun raya. Raya apa sebelum raya. Hai Sarah Ghaffar. Siti Hajar. Okay, so kita color je belah dalam. Tutup segala-gala bulu. Segala hat mana yang ni. Okay, hat yang kosong-kosong ni kita letak je. Hai Farha Hamid. Hai Wan Intan. Okay tak lain Bella? Oh, aku rasa macam lekat ni. Budak milih apa ada kod colour ke? Ada tiga colour sayang. Kod natural, kod light dan juga kod honey. Hai Bella cantik dari Sabah. Hai orang Sabah. Apa khabar orang Sabah? Siap sayang orang Sabah tiba. Bella nak pergi Sabah tak nanti? Habis PKP. Pula macam dah okay sikit nanti kita pergi Sabah. Hai Bella nanti kami recreate look Hello Eyes tu. Bella dah recreate dah. Wow, baguslah awak ni. Macam edit ada masuk tak live ni? Tak tahulah. Tak masuk kot live Bella. Hai macam-macam lah. Untuk pasal filter yang Bella pakai dekat TikTok. Bella saja-saja seronok-seronok. Sebab okay every person. Kita mesti akan lah rasa seronok. Kalau tiba-tiba ada lipstick merah-merah sikit mulut kita. Dekat mata ada gitu-gitu. And then muka nampak cute. Nampak comel pakai filter kan. Bella untuk live Bella. Yang ni ialah asli muka Bella. Tak ada filter langsung. Memang muka Bella macam ni. Tak cantik pun tak, Bella pun tak pernah cakap yang Bella memang putih cantik. Tak, Bella tak pernah cakap. Bella selalu cakap Bella kulit Bella gelap putih gitu-gitu. Tapi tak cantik macam gitu je lah. Tapi tak faham kenapa orang tak puas hati bila kita guna filter dekat TikTok lah apa benda. Actually benda tu untuk main-main. Bella seronok-seronok saja. Nah dekat gamak Bella tak pernah Bella letak filter. Kalau kata Bella letak pun Bella akan tulis. Okay, tak pernah lagi Bella cakap Bella memang macam ni. Bella memang cantik memang putih tak. Okay, dekat filter yang Bella letak dekat TikTok saja seronok-seronok. Okay, untuk main-main saja, tak payahlah serius sangat. Ha, tulis yang Bella ni tak suka kulit hitam lah. Kata Bella ni apa tak sayang kulit sendirilah. Bukan macam gitu. Bella suka Bella punya skin. Bella tak pernah. Kalau betul Bella tak suka skin Bella, Bella dah pergi cucuk pergi putih hampa. Bukan tak ada keperluan nak pergi buat benda tu. Kalau tak buat apa aku buat gigi aku pergi putih. Lain lah kan. Macam kalau tiba-tiba nak pergi cucuk pergi putih, Bella lama dah Bella buat hampa kalau Bella suka putih. Bukan Bella kata Bella tak suka orang putih. Macam tu tak. Maksud Bella kalau Bella nak tukar Bella punya kulit. Faham tak? Hai Dayang Afna. Okay, so kita buat je macam tu. Hai Rosemary Mel. Hai Hasna Liza. Hai. Itulah tak tahulah macam-macam lah orang ni kan. Hak tu tak kena, hak ni tak kena. Tapi Bella pun malas nak ambil tar, ambil pot. Suka hatilah cuma Bella menerangkan sahaja sebab tak mahu orang salah faham. Okay, so seterusnya kita akan pakai concealer daripada Anas Cosmetic. Okay, favourite Bella, RM35 sahaja. Okay, siapa nak beli memang sangat-sangat bagus. Bella syorkan untuk beli, untuk concealer yang bagi Bella sangat-sangat cantik. Senang nak cover kita punya bulu, nak bagi kemas kita punya kening. Okay, sangat-sangat best. Nah, untuk yang kulit hitam manis macam Bella dan juga kulit sawo matang, boleh ambil kod sand. Siapa yang kulit putih, ambil kod fair. Jangan salah, nah. Jangan ikut Bella. Siapa yang putih, jangan ikut Bella. Sat lagi, pi pakai warna sand juga. Kuning sat lagi atas kening hampa. Kena ambil colour cerah lah sayang. Ikut kita punya skin colour. Nah. Okay, so kita blend. Ni Bella make up cepat sikit. Sebabkan Bella nak balik kampung. Ya, suami pijak muka aku sekejap.
Biasalah Bella, yelah guna filter apa salahnya phone Bella. Itulah, tapi macam bab makeup Bella tak pernah pakai filter. Contoh sekarang ni, inilah muka Bella ada jaw, ada parut, ada semuanya ha muka gitu-gitu. Kan tak ada lah cantik macam filter dalam TikTok tu. Okay? So bukanlah kita saja nak mengubah ke apa tak. Saya seronok-seronok je. Tak payah ambil kisah sangat. Kalau kakak tak guna filter tak apa juga. Buka-buka gamak hidung pun tak ada. Ayo. Okay, so kita buat ni. Okay, kita ambil daripada atas turun ke situ. So, dia akan nampak tajam, cantik je. Kemah. Kita nak bagi dia kemah. Betul. Kak Bella tak marah langsung pun dekat dia. Kak Bella maafkan dan juga Kak Bella cuma terangkan dekat dia. Cakap, kakak, Bella guna ni untuk seronok-seronok. Bella tak maki dia, tak marah dia pun. Bella habak je kata kakak, ini ha, macam gitu kan. Okay, so, kampung Bella dekat pokok Thai. Buat cepedak. Hai, nanti kau dapat jumpa Bella make up insyaAllah. Hai Kak Bella, salam dari Indonesia. Hai, apa khabar orang Indonesia? Sayang orang Indonesia. Alhamdulillah banyak orang Indonesia yang follow Bella dekat IG, dekat TikTok. Banyak sangat. Thank you so much. Hai Afizatul, sekejap lagi kita reply ya. Hai Safia. Hai Kiramli. Hai, thank you so much selalu tengok Bella. Bella harga iset sangat. Okay, so sebelah lagi. Bella pakai Anas Concealer RM35 sahaja. Harga asal RM49.9 kupang. Memang best. Bella rasa Bella sendiri pun dah jual berapa ratus pieces dan benda ni. Tambah kat satu Malaysia ni banyak gila je jalan. Aku rasa benda ni dah tak tahu berapa puluh ribu dah orang guna. Memang best gila. Bella makeup cepat lah. Bella minta maaf. Kalau kata nak tengok yang lebih detail, banyak sangat-sangat video makeup simple yang lebih detail. Ni sajalah Bella buat live sebab nak sembang dengan hampa. Kalau kata Bella laju sangat, Bella minta maaf sangat-sangat. Bella kena cepat sikit sebab my husband tengah tunggu. Tapi kalau hampa nak tengok makeup yang lebih detail, yang Bella ajak sebiji-sebiji apa yang Bella buat, boleh pergi dekat scroll Bella punya Facebook. Banyak video lah. Okay, harap hampa faham. Hai Adila, hai Shahliza, apa khabar? Okay, so bila kita dah letak dah, kita kena blend sikit bagi dia cantik, kemah. Hai Saleha Othman, hai Nur Soleha, hai Nur Adila, hai my Ajit. Alhamdulillah, terima kasih Kak Jacqueline. Abaikan Bella tu lah. Tak apa weh hampa. Bella tak ada rasa sedih-sedih ke apa. Kadang-kadang orang tanya juga, ha okey Bella. Cakap aku okey je. Bella buat-buat negatif ke apa benda ni. Bella hanya menerangkan. Tidaklah marah sampai nak sedih-sedih ke nak teriak-teriak. Dok langsung. Sebab Bella dah biasa dah hampa. Dah biasa dah banyak dah. Hak ni dah biasa. Bagi Bella tak ada apa pun. Sajalah. Kadang tu Bella cuma nak menerangkan saja sebab kalau Bella senyap pun sakit tak kena gaya juga. Bella habak, bukan kata apa. Ya, hai kak. Kak Amoy. Okay, so thank you kak tengok Bella. Okay, Bella ejah balik. Hak mana yang dah berlagak tu. Okay, macam tu. Hai. Cik Abang pelangkong tu lah. Cik Abang ni takat ni dia boleh tahan lagi. Sakit masa kita nak pakai mascara lah apa benda dia marah. Lambat lah dia kata. Oh, dia tu pun lambat. Laki Bella jenis, dia macam pembasih sikit. Dia kalau pergi mana-mana, dia basuh habis. Dia basuh kereta, dia basuh rumah sekejap. Dia pergi basuh hak ni, basuh hak ni. Dia jenis tu. Kalau tanya kawan-kawan Bella, dia jenis suka basuh-basuh lah. Kita kata, basuh pinggan. Nak dia balik momok dia basuh pinggan, dia jenis tu. Lipat kain dia lipat habis. Bagi kemas dulu baru boleh balik. Macam Bella ni pakai duk pipi tu lah. Tak heran pun lah. Lelaki aku, malam lambat kalau balik dengan dia basuh kereta. Dia vacuum kereta dia. Dia jenis basih sikit lelaki Bella. Siapa biasa main kat Bella dia petang. Bella serok sikit Bella. Dia jenis halal balai. Okay, so siap kening kita. Kita buat kecil je. Tak payah besar-besar. Hai Anaharaf. Abaikan yang negatif. Ya betul kakak. Jangan risau. Bella langsung tak pernah rasa depresi. Bak-bak orang kata kat Bella tak ada apa pun. Bella cuma stres dengan kerja Bella je. Tak ada langsung bak orang-orang ni tak ada apa. Hai Ika Syida, macam tak ada mood dah Bella. Ha, kenapa? Awak pasal apa? Bella okey je, awak pasal apa? Tak ada mood pasal apa sayang. Hai Khadijah. Okay, so kita blend-blend sikit. Okay, kita buat macam tu je kening kita. Sebab Bella nak buat siput-siput. Oh, basah ketiak pada. Buka aircon sampai 2. Hangat mampu. Hai Rara Tiffany. Hai. Hai Hasna. Okay, lepas pada tu baru kita pakai kita punya foundation. Okay, foundation hari ni Bella pakai macam biasa Levenson. Nah, Bella kalau selalu Bella pakai 1 Minute Miracle ataupun Levenson. So Bella akan pakai Levenson. Ni kotak dia.
Okay, Le Benson. Yang ni kod latte. Dia ada, bila letak kat tangan dulu nah. Dia ada kod milkshake dan juga kod latte. Ha, nah pelantin kening. Pelantin tunggu dia balik lampu. Ui. Okay, dia ada kod milkshake dan juga kod latte. Bagus Bella. Akak memang tak leh hati jenis tisu. Bella dah biasa dah kakak. Nyanyi satu Bella. Ya tab-tab. Wadallah ya'i'ulla nazqayyar ta'li ya naz'al. Awallah. Okay, so Bella ambil je. Bella punya foundation. Okay, letak je. Okay, daripada Levenson lah. Yang ni Bella pakai. Okay, Bella pakai kod latte. Dia ada kod milkshake dan juga kod latte lah. Kod latte ni orang yang kulit sawo matang, kulit gelap. Kulit tak ada lah gelap sangat macam Bella kan. Kulit ni je. Okay. Kulit hitam manis. Ha. Okay, siapa yang putih pakai kod milkshake. Awak bang, awak adik. Alah encimnya anak umat je nak balik tampung ya. Acik encimnya ni alih ampung ya. Acik tengok sikit tu pun encim. Cik. Main mama tu. Katok pala tu. Iman ni. Alah cantik tu. Adik nak balik ya. Adik berdiri elok. Adik berdiri elok. Tunjuk baju dia. Cantik tak mas? Tunjuk. Wah, tu omelnya. Pis. Ni apa yang bergulung ni? Siapa buah yang lah ni? Kah? Pis. Acik balik kampung. Rambut awak apa baju macam ni? Rambut ni tak ada pi potong sebab Bella takut. Bella nak bawa. Bella nak bawa pi apa? Nak bawa pi kedai rambut. Bella takut. Bella takut kan macam-macam jadi. Takut dah lagi. Tunggu beliau yang datang. Kampung kami pun pokok test sebelah. Ah, kami pun masuk kot sebelah sekolah rendah tu hampa. Masuk kot sebelah sekolah rendah yang ada tayar tu. Kami masuk situ kan orang motok kami. Momok kami kat situ. Ah, kami balik situ lah. Masuk kot sekolah rendah. Dulu aku ingat Bella ni adik. Bella dengan Bella adik bang adik. Hai Ira Irawan. Tak apa Rid Ismail, tak apa. Bella makeup simple-simple je ni. Bella kenapa kami pakai masih nampak paruk hitam. Bella pun tak ada lah sampai full coverage now. Kalau untuk hari biasa nampak juga sikit. Tapi cara nak bagi lagi full cover. Hampa pun lebih sikit foundation atau letak corrector. Adik nail bising lah. Mama nak makeup lah. Hati-hati balik kampung ya Elinda. Terima kasih. Bella balik momok Bella. Balik. Lepas tu esok nak pergi kubur arwah abang. Anak Bella nama dia Daniel Nazran. Bella panggil Nenel. Ada benda sama mulut dah. Okay. So Bella letak foundation daripada Levenson. Siapa nak dapatkan boleh tekan link kat bawah tau. Ada 2 kod RM39 sahaja. Okay. Mereka juga cari agent. Satu Malaysia. Siapa yang nak beli boleh cari Levenson lah. Ataupun tekan je link kat bawah. Beli macam rambut kat Shopee tu lah. Nak kena beli ni. Bella penakut sikit. Padahal kedai gunting rambut bawah kedai je. Bella je. Tapi tengok orang ramai ingat takut. Okay. Bella tambah sikit lagi foundation. Nak bagi lagi full cover. Okay. Sebab foundation Levenson ni dia bukanlah full cover. Dia medium cover. Okay. So kita kena tambah sikit lagi kalau nak bagi nampak lagi full cover lah. Okay. Hai Wani Rizky. Hai Assalamualaikum. Rambut tutup mata. Bella pun lagu tu lah anak Bella. Rambut pun dah macam apa dah tu. Selalu anak Bella botak je. Selalu Bella suka biar pakai botak rambut dia. Tak panas kan? Umur berapa? Anak Bella 5 tahun. Kening saya tebal sangat macam mana mau lukis. Kening tebal. Okay, kening tebal. Tak payah lukis macam biasa sangat lah. Macam buat cara awak. Sikat-sikat je. Lepas tu concealer pun boleh. Sebab orang kening tebal ni memang betul weh susah sikit. Okay, tak sama dengan orang yang kening biasa-biasa ni. Okay. Tak dinafikan lah kita kata kan. Cendol tengah panas. Siapa dia tu? Cendol? Cendol tengah panas. Oh! Cendol tengah panas. Siapa tu? Siapa dia cendol? esok kak balik abah. Hari ni kak balik rumah mak dulu. Esok kak balik rumah abah. Mak ayah Bella dah bercerai. So, jadi dua tempat. Esok kak balik rumah abah. Tapi malam ni kak abang ambil balik kak abah tau. Sebab kalau antara esok atau lusa. Sebab kak baru sampai rumah mama hari ni. Lepas tu baru kakak pergi rumah abah. Sebab kakak nak balik rumah abah dulu. Mama nak ikut sekali. Mama nak balik tengok abang. Balik tengok abang. Balik tengok kubur abang. Ya Allah aku ni merapun. Mama nak balik tengok kubur abang. So, mama nak ikut sekali bah. Tu yang kakak balik rumah mak dulu. Ingat nak balik rumah abah dulu kan. Sebab nak ambil buah apa semua. Tapi dah ni. Alah ada benda dalam mata aku. Dah mama ni ikut. Mama nak tengok kubur abang. Okay, so kita letak je foundation daripada Levenson. Okay, Levenson. Adik Nell.
Adik ni. Adik Mel ambil minyak wangi mama sat. Mama tak pakai minyak wangi. Mama tak suka biar ambil minyak wangi sat. Ha Bella kalau buatlah selalu spray minyak wangi dulu sat mana. Ha, ambil kat mama, ambil kat mama minyak wangi. Ni. Ha kat kat mama. Okey, wangi. Ha best kan foundation Lavenson. Bella lupa spray minyak wangi, aku tak boleh sat ampun ah. Bella nak tidur pun spray minyak wangi. Sat abang. Spray minyak wangi saya saja. Oh, Bella pakai Magnolia ni wangi. Bella beli dekat Airgif. Tapi Bella banyaklah minyak wangi, tapi yang ni salah satu yang Bella suka sebab murah. Lepas tu sedap je. Okay, so siap dah yang tu. Kita ambil concealer. Concealer, Code Fair. Hai Kak Noh Azika. Hai Siti X Bunny. Hai Ashira. Okay, Bella ambil Code Fair. Letak bawah mata Bella. Okay. Letak je nak letak macam mana. Janji dia, dia ada bentuk segitiga apa semua. Boleh je. Kak nanti make up mak. Bella ingat tak balik barang make up kot. Malas nak make up. Kak Bella malas nak angkut banyak-banyak. Sebab kalau Kak Bella kalau nak balik, buka balik sikit-sikit. Sebab kalau nak buat live, rumah mak Bella tak ada vanity mirror, tak ada ring light. Sebab tak cantik lah video nak kena ambil ni. Mak siapa? Mama siapa? Ibu siapa? Ha Bella ada banyak. Mak tiri ada, mak Bella ada, mak angkat Bella ada. Bella banyak mak. Sebab abah Bella kahwin lain, mak Bella kahwin lain. So banyak banyak ni lah. Okay, so kita blend. Ibu Bella, ibu tiri Bella. Mak Bella tu, mak Bella lah. Tapi Bella panggil mama. Tapi kadang Bella sebut mak je lah kat orang kan. Haa, bau sampai sini eh. Haa, hai Fidatul. Okay, so kita letak concealer. Yang tadi Bella pakai concealer Anas kan lah. Code Fair. Haa, kita nak kecerah orang mata. Kami pun pakai minyak wangi macam Bella kan. Sedap kan bau dia. Hai Kira Zikifli. Hai Sukina. Adik ni lah, bising sangat ni. Haa, slow, slow. Slow mak kata sekejap lagi. Amboi. Tunjai dah yang tak lepak lagi. Kalau orang nak make up, tang tu juga nak buka cerita katul lah apalah. Slow lah sikit. Mama nak sembang. Tak boleh duk dengar katul. Ha, duk kungkang, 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 kungkang. Kalau katul tu duk kata hello, assalamualaikum. Tak apa juga. Hai Ashrida. Hai Yusmarani. Okay, letak je. Blend, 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 blend. Okay, senang je makeup ni. Janji apa pandai blend, apa kemas. Blend bagi kemas. Orang kata apa, tangan tu papa, jangan berhenti. Hai Nesha Kila. Bella dengan adik, Bella adik-beradik. Dah. Dok, sayang. Okay. Kalau Bella dengan Bella adik-beradik, segak lah Bella. Tengok mau Bella segak lagu mana. Untung Bella ada mak lagi. Semoga Allah panjang kot umur. Alhamdulillah. Ya. Terima kasih banyak. Mak Bella dia tukar urut. Kalau Bella balik, ya, dia urut Bella. Sana, aduh rambut dah keluar. Eh, aku cukup meluat kalau aku ni dah tegih-hegih eh. Kalau dah lah lambat lagu ni ni, sakit tu lelaki tiong day sakit tak lepa. Eh, dia kata orang gatal nak make up cerita apa lah, selalu tak make up pun. Selalu bila balik kampung tak pernah make up lah, kalau raya baru make up. Sejalah hari ni kita seronok-seronok. Cantik sungguh kening Bella. Tak ada lah kakak. Biasa je kakak. Ni pun belagar dah dengan bedak-bedak. Okay, siap dah yang tu. Ambil kita punya loose powder. Okay, macam biasa Bella pakai mili. Lubang kat hidung kat Bella kecil ha. Lubang hidung Bella kecil. Lubang hidung apa selalu besar ni kan. Dek nak balik sekali ke? Dek nak balik esok. Dia ada kerja hari ni COD barang. Kak Bella balik dulu. Esok dia balik sendiri. Balik naik motor je. Acak. Lawa gelang Bella. Terima kasih kakak. Ni nak kena tukar ni. Bella nak pergi tukar hari bila tak tahu. So, nampak tak kepek? Sebab dia bukan hak yang penuh. Dia kosong sikit belah dalam. Dia hak ni je berat. Hak ni dia, dia kosong kat dalam. So Bella nak kena pergi tukar hak penuh. Nampak tak? Sebab Bella buah. Sebab Bella ni memang tak boleh pakai benda yang bodoh-bodoh macam kat dalam tu. Sebab Bella memang buah. Bella memang pam berbelagor habis. Macam yang ni dia tak berbelagor. Macam dia berbelagor pun tak jadi apa. Macam hak ni. Nampak tak dia jadi kepek? Bella nak kena beli hak full. Dia padat. Okay, so buat sini tengoklah. Bila nak pick tau. Buat ni. Tapi Bella dah order dah. Dah order hak jenis Pandora tu. Tapi Pandora tu Bella nak letak kat sini. Sebab hak yang jenis macam ni Bella nak tukar hak dia punya ni. Dia punya nak tukar jenis dia punya ni tu. Dia punya tu padat nak cakap macam mana tu. Kat tempat kami hujan. Bella tak hujan. Sini okey. Alhamdulillah. Cuaca bagus. Okey tepi hidung. Yang ni kita nak elak crack lah. Bella kampung kat mana? Bella kampung ada dua. Belah abah dan juga belah mak. Dekat mak belah gua cepedak. Belah abah dekat pandang Pandan Rayan. Tapi
Tapi lawa semua kena beli satu lah. Macam Bella yang mana? Yang gantung ke yang kokoh? Bau tengok dah nak siap dah. Itulah. Simple je make up ni. Ha, tak boleh pakai mak kosong tu lah. Dia berat. Berat kat kendi ni lah. Yang ni dia ringan. Oh, kuku Bella hak padu. Hai Bella, suka tengok Bella. Cakap tak jemu make up. Terima kasih. Okay, siap dah yang tu. Bella baru pakai Bella punya compact powder. Nah, compact powder Bella pakai Cool Honey. Okay, Cool Honey nah, dia gelap sikit nah. Sesuai untuk orang yang kulit hitam manis, memang cantik gila. Ha, nah. Ah, Bella minat Pandora. Tapi Pandora mah lah. Bella tak suka Pandora biasa tu. Habis duit aku beli tu. Bella sebab Bella tak bedak lah berkenan benda yang tak boleh nak buat aset kan. Bella tak apa suka lah. Bella suka mah. Nanti Bella Bella dah order dah Pandora mah punya. Okay, so kita buat ni. Oh, lipam baro nah. Lipam baro tu okay juga. Tapi Bella kalau nak beli tu, Bella kena pakai satu-satu. Sebab Bella tak suka pakai banyak-banyak. Sebelah satu je. Sekejap lagi bahayalah. Takut. Bella tak apa suka sangat. Bella suka pakai satu-satu je. Pulut rakat ke apa-apa satu-satu. Bella tak suka macam bubur penuh-penuh tu, tak suka lah kan. Sebab tak apa tak tahu tak kena tak apa nak elok dengan Bella. Alah apa tak tahulah nah. Okay, so siap dah yang tu. Nampak dah? Ha? Dia jenis macam ni lah. Ha? Siapa yang tak biasa tengok. Ada tak biasa tengok Milli Compact Powder. Dia ada tiga colour. Okay, dia ada tiga colour. Yang ni Cool Light. Siapa yang putih nah. Okay, siapa yang kulit hitam manis pakai kod ni. Kod natural tak ada. Ampak Bella duduk cari mata aku duduk lagu tu. Tak jumpa. Tak ada weh kod natural kat atas ni. Bella tak mana dah tu lambat kod. Okay, kod natural. Okay, kod natural dan juga yang ni kod honey. Bella tak sombong. Thank you. Nah. Tak, Bella tak mahu lah habak pasal harga ke apa. Tak boleh lah. Ampak sekejap. Biasalah. Faham-faham lah nah. Okay, so Bella buang ni. Okay. Kami hantar gamak kat Bella tengok mana yang tak kena baiki boleh. Tapi slow-slow lah. Bella minta maaf kalau lambat sikit balas. Ramai sangat-sangat WhatsApp lah, DM lah. Ada benda lah mata Bella ni. Buat jadi rupi ni. Tak sebut pun nama saya. Hai Ezu. Bedak apa Mili sayang? Nak beli tekan je link kat bawah. Bedak apa benda yang Bella pakai. Tekan je. So, thank you Kak Rahimah. Okay, so kita gabuh buang loose powder. Baju kelawak Bella beli dekat Facebook Dracaena Lavender. Bella beli siap-siap limon dan lime terus. Sebab so, Bella suka dia baju kelawak. Kalau duduk rumah, sedap. Selok sedap. Angin masuk sah. Dekna duduk mana? Dekna taman Taman Wira. Kau nama taman dia? Taman apa? Taman Wira. Kut ni lah. Kut ni aku tak tahu nak habang. Taman Wira. Kut Taman Wira. Ke taman apa? Tak nama dia lebih kurang lah. Kut Taman Wira tu. Alok setiap. Gigi Bella buat bini ke kakak? Okay, so kita boleh gabuh buang. Nah, bedak compact Mili RM63 saja, harga asal RM90. Makeup ni hangpa nampak dalam sekarang dia nampak cerah nah sebab Bella duduk depan lampu. Sat lagi Bella buat live dalam kereta. Hangpa boleh nampak color kulit Bella yang sebenar. Lepas tu hangpa boleh nampak makeup dia cantik ke tak cantik. Dekat luar kan. Sebab kadang tu dalam kamera ni biasalah sebab Bella duduk depan depan cahaya nampak cerah lah. Padahal kulit Bella hak asal Bella kulit tan, tak putih. Kak Bella orang alus tiang. Orang pendang tapi Bella duduk alus tiang. Flawless kan? Kita pakai foundation Levenson. Lepas tu kita ni, I can't wear lenses. Which lens is easier to wear? Tell me if you know. You can use a soft lens because there are different type of lens. Okay, you can use a soft lens instead. Okay, and then might be the way you put it on might be different for people. That's why you feel a bit of pain or everything. Okay, and also the what we call it, we have to care about it more. Okay, you have to change the water oftenly. Might be every time you use it, you have to change your water. Okay, I use this kind of water. It's called Sensi Plus. Okay, you can use it. Just change oftenly every time you use. Okay, Bella tak pandai lah hantam. Bella cakap bagi dia faham. Kalau aku cakap bahasa Melayu sikit, dia ngangor pula. Kak Bella cara cakap Kelantan sikit. Oh, boleh lah Kelantan. Oh, kalau bahasa ke Inggeris tu, ceklat hek juga aku. Jadi bangang juga Bella. Tapi kalau Kelantan, kak boleh lah. Oh, ni tepek-tepek sini ni. Bella nak tanya kenapa Bella dalam gamak
tak pernah akad gamak dengan suami. Okey, untuk bahagian situ Bella lebih dengan media sosial, Bella lebih suka tunjuk Bella sahaja. Contohnya kalau nak tunjuk laki Bella mungkin dalam live macam tu saja. Kalau kata dalam gamak ni kurang sebab laki Bella pun bukanlah orang yang suka main media sosial. Dia tak apa suka Facebook pun dia tak letak gamak dia jaranglah. Sebab ada setengah laki dia jenis suka suka guna media sosial. Ada setengah laki dia tak suka guna. Macam laki Bella sendiri dia tak suka nak buat live ke apa benda dia tak suka. And then dia jenis kuranglah bab benda-benda ni ha. Sebab kalau kata orang yang laki yang suka mungkin dia suka. Kalau macam Bella, Bella sendiri pula lebih kepada kalau nak tunjuk dekat media sosial Bella suka tunjuk diri sendiri daripada nak tunjuk keluarga Bella lah. Sebab yang tu juga husband Bella sendiri juga dia pun tak suka sangat. Tapi tak tahulah mungkin suatu hari nanti kalau tiba-tiba teringin nak letak kita letak macam tu je lah. Tapi macam kalau nak letak selalu-selalu tu mungkin setengah orang dia suka tapi Bella kurang. Bukan Bella lah, husband Bella pun tak apa. Dia kurang lah nak letak gamak dia pun tak letak kat Facebook. Dia tak ada Facebook dia pun dia buka ada aje Facebook. Macam tu je lah. Hai Normina. Okay, so kita straightkan kita punya shading nak bagi mancung. Ya betul, ada setengah orang kan dia suka, ada setengah orang tak suka betul. Nah, tapi Bella bukan marah ni, saya tanya Bella kata Bella marah pula. Tanya pasal tu, dah tak marah. Tapi Bella lelaki satu lelaki Bella saya got weh. Lagi orang orang mengorak cik. Sebab perempuan ni kalau saya got pun susah sikit lah. Kalau orang nak ngorak ke orang nak kacau apa semua kat dalam Facebook apa semua. Kalau lelaki ni Allah. Tapi selalu Bella tunjuk je. Lelaki Bella sekok. Dah Bella tunjuk je. Cuma Bella kadang dalam live macam tu Bella tunjuk lah. Sekejap Bella live kat dalam kereta. Sekejap Bella tunjuk lah macam tu. Macam tunjuk macam lalu-lalu macam tu. Tak ada lah tunjuk macam tu kan. Ada setengah orang dia suka. Jadi kita hormat setiap orang. Betul tak? Ada setengah orang dia suka. Ada setengah orang tak suka macam tu. Macam Bella, Bella okey. Cuma husband Bella dia jenis kurang bab media-media sosial ni. Dia main game. Okay, so Bella akan ambil Okaya blusher kod 03. Senyum, letak atas. Buah pipi. Lah ni pula lah babi sondoi berlambut. Ampun eh. Tak dan kita nak buat apa. Dia pun sondoi dah. Jantan pula dia tak kira. Main nak merenyut. Dia merenyut. Tengok betina. Yang betina tu pun gatai. Mungkin kalau lelaki orang. Tantu juga dia gatai nak nak. Boleh. Sebab lelaki kalau dia kahwin dah. Apa menatang tukar kuih kecil. Kuih kecil dah. Dia duduk besar tu lah. Kalau perempuan ni bolehlah kita kata. Nak hui nak hui. Kalau janda orang tak pemar sikit dah. Pada orang anak darah. Tapi kalau janda pun tak kira dah lah ni. Jadi baik hati bagi orang kahwin juga kan. Tak ada apa. Tapi main kata dengan lelaki ni. Dia jadi lelaki orang pun duk elok tau tu. Tambah orang lelaki ni. Kalau jadi lelaki orang lagi. Dia elok kuih elok kuih elok. Kalau betina ni. Aku betina pula. Betina garik ni tak kira dah. Boleh. Tengok lelaki orang. Dia merenyut lah gatai. Boleh. Baik tak boleh duk boh. Hai Ira Irawan. Tak ada lah Bella melawak kan. Hai Cik Kati. Tak ada apa pun. Bella tak marah apa pun tak ada. Tak ada. Biasalah. Betul lah. Orang mesti macam. Kenapa Bella tak pernah letak kan. Macam gitu kan. Faham. Bella faham. Tak marah. Bella tak marah. Bella habak. Macam mana gigi Bella putih. Bella buat kakak. Hai Rosnani. Muka Bella tak rosak ke kalau makeup selalu tak? Sebab Bella dah make up daripada kecil kak. Tak ada lah sampai rosak now-now. Nak kata kulit cantik pun tak. Tapi tidaklah sampai rosak kulit. Okay. Kalau tidak kenapalah mua-mua yang. Bukanlah macam Bella kan biasa kerja dekat kaunter. Kami hari-hari perlu make up. Kalau kerja kaunter awak mai tak make up awak balik. Okay. Pukul 9:30 duduk dekat Estee Lauder ke. MAC ke. Shop murah ke. Apa lemak. Apa je lah yang jenis make up dekat kaunter ni. Kita kata. Retail untuk bahagian kosmetik hari-hari kena make up. Pukul 9:30 muka hang tak ada make up hang kena. So tak ada lah sampai merosakkan make up sebab janji jaga skin, okey, skincare kena jaga. Okey, jangan terlampau skeptikal mengatakan make up je rosak kulit tak. Kena pandai cari, jangan menggunakan make up yang expired, jangan gunakan make up yang tak apa-apa, ikut dan beli. Brush make up kena cuci. Okey, semua benda lah, semua aspek tu penting. Bukanlah kata make up je rosak kulit tak. Okey, Bella tak marah kak Bella cakap. Sekejap lagi takut terasa pula dak nah. Bella habang macam tu. Okey, seterusnya kita pakai highlight. Highlight. Okey. Tujh mein rab dikhta hai yaara, main kya karu? Tujh mein rab dikhta hai yaara, main kya karu? Sajde sar jhukta
Ya, betul. Nah. Ya, betul. Janji, jangan pakai makeup masa tidur sudah. Hey Bella, hai. Okay. Tak tahu ni. Okay. Hare, hare, hare. Untuk betina-betina, hare, hare. Hai Zara, Sofia. Sama lah like customer service ni memang kena make up. Betul. Yang tu, kalau bukan kita sajalah. Hotel, pihak-pihak yang kerja di depan kita kata. Kena pakai. Hai Kak Bab. Hai Alia Patricia. Kami di podcast sambil nak Bella bebek, ha? Kak Bab yang tu kali. Udah hampur tau. Tunggu siap. Okay, so siap dah yang tu. Bella nak pakai. Bella punya eyeshadow. Okay, untuk harian. Untuk simple-simple. Keluar berjalan, keluar menyegok. Nak balik kampung apa semua ni. Tak suruh pakai eyeshadow tingkat-tingkat sangat. Luku pada hampur tu. Okay. Hampur pakai simple-simple sudah. Ah, okay. Sedap suara Bella. Terima kasih. Bella ambil Okaya. Okay, Okaya sekarang dekat Bella habis. Habis stok. Ya Allah, set je mereka sapu. Nah, dekat HQ pun habis hampoi. Nanti kita restock nah. Tunggu set bagi HQ lah. Kata ada balik, baru kita restock balik nah. Nah, abang bagi faham sungguh. Kadang mereka terasa hati kan. Sebab suara Bella ni derah. Lepas tu Bella pula suara Bella jenis cakap macam bunyi macam nak marah orang. Bukan marah Bella habis. Hai Puan Roziana. Look nikah paling cantik. Look apa? Look simple-simple je sayang. Pakai nude-nude je. Cantik make up lagu tu. Tengok tak Bella make up baru ni nikah. Cantik dia tu. Oh, tu suruh pelik-pelik sangat. Hai Isha, hai Cik Moy. Betul Bella? Betul. Syarifah Armisha. Okay, kita letak satu colour je. Pakai colour coklat. Okay, Bella pakai colour coklat. Kod ricotta daripada palette Okaya. Okay, janji hampa blend eyeshadow ni. Bella pakai brush Mobelas. Hai Diana Kim. Bella buat video kat Giga. Ya. Hai Nurul Nur. Sekejap ya Linda ya. Saya kita reply ya pelan-pelan lah. Bella tak reply tu. Bella minta maaf lah. Sebab Bella banyak kerja sikit kemarin buat video. Harap faham sana. Bella reply ya sayang. Lagipun lens tak siap lagi. Bulan 7 baru siap. So boleh pre-order dulu. So sempat lagi. Jangan risau. Stok ada. Malaysia Damia. Tembok bagi mampu itu. Hai Linda Ryan. Eyeshadow Okaya RM79 sayang. Satu palette ni ada 18 colour. 18, 16 tak? 18 kot. Okay, blend. Okay, blend. Oh, pakai yang expired ke? Oh, tak boleh tau. Tak kira rosak cik punya ni. Nak tengok palette Okaya ni. Dia macam ni. Palette Okaya buka macam gini. Okay, colour dia. Colour macam-macam colour ada. Sesuai untuk harian. Ah, macam kalau kita nak pakai hari-hari tu elok lah. Colour coklat-coklat kan. Tuan suruh katai lah warna biru kuning hangat. Alhamdulillah boleh. Okay, siap dah yang tu. Ambil brush kecil. Gigi Bella 2000. Hai Saria. Hai Maisha. Okay, ambil ricotta juga. Kod yang sama dekat atas mata, kita letak bawah mata. Okay, kod yang sama, letak bawah mata. Okay. Senang tak make up? Senang. Hai Siti Azimah. Tok Soh duk pelik-pelik. Jantan mana duk komen dekat aku punya ni. Hai, eyeshadow apa? Oh, kaya. Oh, kaya. Oh, kaya. Nampak tak cantik tak? Letak satu colour je. Hai, Assalamualaikum semua. Sekejap ya. Lelaki aku maki aku tak pergi. Yang ni kalau aku tak nak balik kampung. Abah, Abah tolong ambil barang kat Mama Zat tu dulu kat depan tu. Abah, pergi Zat. Kalau Abah, Mama nak make up ni tak lewat. Abah, kakak Abah. Lewat apa? Memang dah lewat dah ni. Abah pergi kat bawah tu. Abah nampak tak satu plastik ada lipstick banyak-banyak dekat tempat kotak orang banyak-banyak bawah tu? Ada lipstick satu kotak oh, satu plastik oh. Ada tak? Dia tulis Rostiara. Ambil Zat. Lelaki bila marah. Ya, boh ni. Sat apa dah? Ha, dalam plastik ada tak? Ada tak? Oh, kebal. Mah. Mah sayang. Mah sayang. Dia kena panggil lagu tu. Ampoi, kadang nak minta tolong. Kalau kata nak minta apa, nak minta hutang, minta apa, abang. Kalau kata lelaki minta tolong, sayang. Ambil sayang. Okay, so siap dah yang tu. Okay, ambil highlight. Awak nak hujan, abang? Abang tunggu ya. Ayang makeup set, abang. Abang sabar. Sabar, abang. Macam mana lelaki tak mahu?
Ejen tu habis hampa kat Bella. Pergi cari kat ejen Okaya. Ejen Okaya ada kot. Kat Bella habis dah. Ebing, ambil cik Ebing. Tak nak buat baik je. Kalau ada hampa selalu dengar Bella panggil lelaki Bella. Abang! Abang oi! Kak Bella, Bella nak buat makeup tak jadi. Ha? Ha? Bella buat muka double cleansing. Ya, betul. Cuci muka double cleansing. Bella double yang double-double punya. Okay, sekejap Bella pakai lip gloss daripada Rosiara. Okay, siap dah yang tu Bella tak pakai eyeliner. Bella terus nak pakai lipstick. Sekejap baru Bella buat mascara. Sebab Bella memang mascara lah kali. Okay, Bella nak pakai. Bella pernah tak jumpa Mo Bella? Pernah. Okay, Bella pakai Anas. Mata Bella letup. Thank you. Abiang nak terbang. Okay, lawak kat Anas kot cempaka. Apa dia ni? Ni usik dia bang bising bang. Lawan budak dia orang ni. Okay, Bella pakai lipstick look kot cempaka. Oh, cantiknya Anas. Cantiknya Anas. Okay, sekejap lagi baru Bella pakai mascara. Bising lah abang. Mama nak cakap susah lah. Okay, so Bella akan pakai lip gloss daripada Rostiara. Bella ingat nak pakai clear punya lah. Yang mau Bella pakai semalam. Ke nak pakai yang ada colour? Bella ingat nak pakai yang clear. Adik, bising adik. Abang, apa dia ni apa? Saya luku dah dorang lagi. Benjoy. Hai, Atasha Zamri. Okay, Bella pakai Rostiara. Okay, Bella nak pakai clear lip gloss dia. Dia ada lip gloss yang berwarna juga. Bella nak tunjukkan apa. Okay, harga dia RM99 kupang sahaja. Tak salah Bella. Aduh, aku buat laminate ni. Aku masalah ni. Aku susah. Aku nak kena cari ni. Bella tak boleh nak buka sebab kuku Bella pendek. Aduh. Sana Bella kena cari ni. Abang! Abang, eh. Abang, buat tak tahu dah lah. Tak betul apa, abang. Abang baik. Sat Bella buang dia punya ni, sat. Nak tengok dah lip gloss dia ada berapa colour? Yang ni yang Mo Bella pakai tu. Bella sebab dia pakai, aku pun pergi beli juga. Sebab tengok Mo Bella pakai lawa, kita pun pergi beli apa. Oi. Tengok dah Mo Bella pakai 2-3 hari ni. Dia duduk pakai kan? Apa tengok tak? So Bella pun teringin nak try. Kita tengok Mo Bella pakai, kita tengok Bella pula pakai macam mana kan? Okay, dia ada 3 colour. Betul tak 3 colour? Let's see. Kita ikut tak pinkish. Yes, betul dia ada 3 colour. And then dia ada satu colour, satu colour yang kosong macam ni. Okay, lip gloss. Sekarang ni trending tau pakai lip gloss. Macam kita pakai lip matte dulu, lepas tu pakai lip gloss. Harga RM99 kupang sahaja. Nak beli tekan link kat bawah, Bella bagi nombor telefon HQ Rostiara. Sana Bella nak buang benda ni, aku susah ni. RM99 kupang je satu. Siapa nak beli? Bella jual dah. Boleh-boleh tekan link kat bawah, Bella bagi nombor telefon mereka. Jangan risau. Kalau apa yang Bella pakai, Bella insyaAllah akan tolong hampa untuk cari. Sebab Bella nak bagi hampa boleh beli. Okay, saat ni Bella tengah buka. Suka tengok Bella pak dengan buah Bella. Thank you so much. Kejap tau, Bella tengah buka benda ni. Aku cukup menyampah ni dengan buka benda ni. Sakit tangan aku. Patutnya aku buka dulu tadi ni. Tapi kalut-kalut nak mengkat, nak beli kampung. Tapi sebab tengok mau Bella pakai cantik, kita pun kalut hampa. Kalut nak pakai. Hai, 4 kod semua. Ya, 3 kod colour, 1 kod tak ada colour kan? Betul tak? 1 kod kosong. Tengok tak Mo Bella pakai cantik kan? Sebab lo ni trend tau pakai lip gloss. Dia nampak licin-licin, bibiak kan? Tambah kalau pengantin, ya Allah lawa. Janji kena tengok lip gloss juga. Sebab setengah lip gloss dia terlampau melekit. Dia kena cari yang yang sedap pakai. So, kita tengok Mo Bella pakai. Lawa gila. So, kita nak try nak. Okay, so kita ada 3 colour dekat sini. Pinkish, Marquesa dan juga Code Peachy. Okay, 3 colour. This colour 2 ni lebih kurang. Yang ni pinkish, yang ni Marquesa. Cuma Marquesa terang sikit. Pinkish ni lembut sikit lah. Okay, Bella nak swatch dekat tangan Bella. Nak tengok tak? Okay, this one Code Peachy. This is Code Peachy. Oh my god. Cantiknya. Kalau letak atas ni, Bella letak sikit lah. Bella geram sekejap. Ui. Yang ni kalau tak pakai lip matte ni, pakai ni saja pun cantik ni. Highlight Bella pakai pakai daripada Liana Myra. Yang ni kalau tak pakai lipstick pun cantik ni, letak dia aja. Weh lawannya, lip gloss dia.
dia tak melekit. Sebab setengah lip gloss tu kita letak dia tak sedap. Yang ni sedap, Mak. Bella tengok. Semalam kami tengok Mua Bellas live. Lepas tu ada orang tanya kenapa Bella pati Mua Bellas. Kenapalah dengan orang ni? Tak ada apalah hampa. Bella dengan Mua Bellas dua-dua okey saja. Bella pun okey dengan dia. Dia pun okey dengan Bella. Tak ada lah Bella kata Bella rapat. Ini tak. Bella pun adore dia. Dia salah seorang orang yang Bella sangat-sangat... tak tahu nak cakap respect macam tu. Tak ada benda apa tiwa apa semua. Kalau kata ada masalah benda macam tu, tak ada apa pun. Sebab Mua Bellas pun kata kat Bella, dia cakap tak ada apa lah weh. Dia pun tak terasa apa pun. Ya, Mua Bellas letak kat mata juga hari tu. Bella tak maulah sebab Bella ada di kampung. Letak mata mati aku. Okay, yang ni kot pinkish. Harga dia pun tak mahal. Jenis cantik. Yang ni cantik. Kalau Bella pakai colour ni, pakai dengan colour nude. Yang nude yang coklat-coklat cantiknya. Oh my god. Weh ni cantik. Tak sikit lah. Kita try kan. My god. Pengshan. Got this colour. Serius yang langit dengan kupang. Jangan beli semua weh. Okay, Bella suka yang ni. Lawanya. Sebab nak Bella saja seronok-seronok letak. Gatai. Sebab ni penuh mulut aku dengan lip gloss. Sedap weh. My god. Patutlah viral weh. Patut dia betul cantik gila. Bella sahab pergi beli. Sebab tengok Mua Bellas pakai kan. Okay, yang ni kod Markisa. Kod Markisa ni dia lebih kurang dengan ni. Tapi dia lagi pink. Lawa weh. Yang ni kalau kata tak pakai lipstick pun cantik ni. Tak sikit. Bella try T3. Gila. Okay. Nanti yang ni tak sad tadi kod Peachy. Okay, kod Peachy. Oh, bodoh. Hai, bodoh. Sana. Tak lebih sikit. Yang ni Bella sapu dah tadi. Lawanya weh. Jangan risau. Dia bukan merlik-merlik pelik-pelik tu. Dia nampak asyah-asyah je. Nampak? Dia nampak basah-basah je. Dia bukan merlik-merlik yang ada glitter-glitter ke tak. So jangan malu. Jangan rasa segan nak pakai. Okay. RM9.9 je. Trending tau tahun ni. Dia pun tak pakai matte-matte sangat. Dah kurang lah. Okay, Bella campur sikit. Dia macam basah-basah tapi tak melekit. Sebab bila buang sikit colour sini banyak sangat aku letak. Dia tak melekit langsung. Dia macam sejuk je. Dia rasa berangin sikit. Rasanya ada mentol ke apa dalam ni. Tapi sejuk lah. Oh, lekat giyut lah. Bila suka. RM19.9 kupang. Nampak tu besar lah. Satu ni besar ni. RM19.9 kupang tahan lah. Bila suka saat kita posing sikit macam. Ayuk macam tu kan. Gatai, Bella pak gatai. Weh lawa weh. Warna apa pun lawa. Tapi Bella kalau untuk harian, untuk hampa pakai sedia-sedia, Bella rasa hampa boleh beli colour yang ni. Yang ni hampa kena beli satu. Lepas tu hak lain ni, kalau Bella pakai hari-hari colour ni kot. Hari-hari Bella boleh pakai kalau pinkish ni. Lawa gila. Dia ada bau wangi tak? Bella bau tadi tak ada bau kuat sangat masa buka tadi. Tak ada sangat. Dia bau manis tapi tak ada bau yang kuat sangat. Dia macam... macam susah kita nak bau. Dia kena pergi dekat sikit kan. Baru dia bau. Dia tak bau kuat sangat. Sedap lah. Dia bau lembut je. Sebab bagi Bella. Kalau Bella lah. Bella tak boleh kalau benda tu lampau zup. Kuat sangat bau. Pening bala aku. Okay. So siapa nak beli, tekan je link kat bawah. RM9.9 kupang. Nak beli tekan link kat bawah. RM9.9 kupang sahaja. Bella bagi nombor telefon HQ Rustiara. Ya Allah, best gila. Okay, jangan risau. Kalau dengan Bella, kita akan bagi terus dengan HQ. So tak payah risau yang... aku geram lah. Anak siapa duk main handset? Tolonglah Bella cakap kat hampa. Siapa-siapa. Sebab Bella tahu. Bella dah letak nombor telefon kat bawah ni apa semua kan. Nombor telefon Bella pun Bella pernah letak untuk beli lens. Tapi tolong jangan bagi anak-anak main. Bella rasa Bella... sekejap lagi Bella akan block budak.